Assalamualaikum, bersama kawan lagi Hakim Zulkifli. 2023 BYD Atto 3 Extended Range. Ini color pako red cik-cik dan puan-puan. Dia ada 5 color. Sana hijau tu dia panggil forest green. So sebelah green tu boulder grey. Ini ski white. So kalau Atto 3 putih, color dia macam ni lah. Dia macam silver sikit, tapi dia sebenarnya putih. Lagi satu color biru, surf blue. So ini merah, pako red. Kita boleh start kereta ni dari luar eh. Tekan button ni lama sikit. Okay, dah start. RM167,800. Bateri kapasiti 60.4 kWh. Boleh travel sejauh 427 km. Horsepower 200, torque 310 Nm. 12 inci monitor. Boleh pusing. Ada 360 camera. Bahagian dalaman designer daripada Mercedes-Benz, manakala luar designer daripada Alfa Romeo. Ini merupakan SUV 5 seater segmen C. Color biru resemble air laut, putih resemble pasir. So Atto 3 ni dia nak bagi ocean punya look lah. So ini seperti ombak lah ataupun sirip ikan. So ini compartment eh. So kalau barang besar dia boleh stretch lah. Selain itu, kalau nak, kalau kita petik setiap satu bunyi lain. Jadi Atto 3 Extended Range didatangkan dengan power tailgate. Baik, kita di bahagian dalam. So kalau nak rotate screen ni, tekan sini boleh. Dekat screen pun boleh. ...360 kamera. Ni untuk rotate screen. Lane keeping assist. Cruise control. Adaptive cruise control. Kita boleh adjust dari sini. Ini Bluetooth phone. Ini high BYD punya feature. Wireless charger untuk phone yang boleh wireless charging. So D ke bawah, reverse tekan tolak atas. So parking tekan. Hazard light, parking sensor, blind spot monitoring, auto brake hold, regenerative braking boleh di set ke high ataupun standard. Volume. Auto aircon, on off aircon. Ni heater cermin depan. Dan juga Eco, Normal dan Sport Mode.
Icon, spot dan normal. Sekiranya encik-encik dan puan-puan risau kat mana nak charge, boleh tekan navigation ni. Seterusnya tekan ni. So kita boleh tengok charger station yang terdekat. So 4.9 kilo, 5.7 kilo, 1.9 kilometer. So tak ada masalah. Baik, kita di ruangan ADAS. Lane keeping assist ada. Kita boleh set sama ada warning prevention. So alert mode pun kita boleh sound ataupun vibrate ataupun keduanya sekali. So high beam assist pun ada. Predictive collision warning, AEB, blind spot assist, parking sensor dan juga 360 camera. Hi BYD, close the blind. Okay, close the blind. Baik, untuk BYD Atto 3 Extended Range, 167,800 untuk baseline, 149,800. Pengecasan di rumah, kalau yang baseline RM25, sekitar RM25 kosong ke 100% dah boleh jalan 345 kilo. Manakala untuk full spec ataupun extended range, sekitar RM34 pengecasan di rumah, kos dia dah boleh jalan 427 km. Sekiranya ada minat, 019-666-6628 Hakim Zulkifli. Let's get greener with EV. Bye bye ICE. Hello EV. Hello BYD.